Panggilan Elgan. Welcome to Facebook YT channel. Sekarang aku dengan Spock. Hello. Let's play this. Welcome to Facebook YT channel. And don't forget to like, share and subscribe. Thank you. Dekat mana ni? My God. Apa Alpha Lion tu buat eh? Gila ke? Ayah. Oh, ayah. Buat benda apa yang kita buat? Kita follow. Siapa yang mati? Oh, dia guys. Wow. Apa cer? No. Apa cer ni? Ha. Siapa? Asal siapa? Macam mana yang boleh? Dah ambil tadi. Okey. Mati. Kanya Kazuna. Tak apa ke? Dekat ni office. Tak boleh dengar dari tu beza. Oh. Oh my god. Office. I'm not mute. Oh, okey. Office kan? Cantik. Office belah kiri kat bawah. Oh, where is Will Gandai? Wow. Oh, speaking. Jangan speak. Oh, iya. Terkejut kita. Wow, ni kita yang English education. Oh, lah, English tu. Tak ada jawab. Siapa yang pergi situ? Kazuna kat mana? Dekat office. Sebelah kiri ke kanan? Sebelah kiri, bawah. Wah, okey. Tapi kat ni dalam, apa namanya, vital tu. Ada orang... Ada orang mati. Ada orang bernampak ke Alpha kat mana? Ada. Alpha dengan siapa ke dia? Siapa? Dia nampak Daab je lah. Dia nampak Drill. Kat laboratory. Oh. Yang mati tu baru ke lama? Baru. Ah, baru eh. Kita skip dulu lah kan? Kita skip dulu. Tak apa, tak apa. Macam dia terlepas ke dalam ni. Nak skip eh? Okay, ya, kita skip, kita skip. Kita kasi keluar, kita kasi keluar. Kita kasi keluar. Main cakap ni. Dia ni Alpha Lion ni. Alpha Lion just touch je. Alpha Lion always touch. Okay. Wih, gelap. Anjir. Gelap, anjir. Wih. Nampak ada orang lalu tu. Tembak lu, tembak. Hello. What? Oh. Bruh. Satu penganiayaan ke situ. Ah, okey dah dekat. Tapi tak mute ni. Ah, Syafiq mute. Kat mana mayat dia? Mayat dia tak payah ni sebab kita dah nampak lah rasanya. Mana mayat? Mana mayat tu? Mana mayat tu? Lupa dia pergi dekat mana tu. Dekat mayat Kazuna.
Tapi actually suspect ni hitam hitam. Face face suspect hitam. Reason blaze ni. Kenapa nampak? Sebab dia tengah nak naik. Sebab dia tengah macam tengah ni, tiba-tiba dia dia pancung. Ya kita tak nampak ke? Tak. Saya detective ke? Detective face. Suspicious lah, suspicious ni. Jangan nak tipu. Okay, jangan. Tak rasa lah, tadi gelap tadi. Space kat mana tadi? Abang nak tadi follow dengan Alpha kat sini lah ke belakang. Bang Alpha. Ya. Nampak dia, Pik? Nampak, nampak. Alpha lain rasa siapa? Riz. Oh, Riz lah. Okay, Riz. Riz. Kita Riz. Salah lah, bukan. Sebab, I saw. Face tadi. Face gila. Buat Riz lah, cak. Buat diri. Face. No. Oh, ni Riz lah. Eh, kita menang. Kita menang. Kita menang. You ke dia? Salah, salah. Kita menang. Kita menang. Kita menang. Kita menang. Hey! So kita akan buat benda-benda macam ni lah. Okay, tarik this written in 50s 53. Oh, what the heck, kau pilih weapon ni. Later. Syakut ya? Let's Emblis lah. Let's Emblis lah saya ni. Nak pilih mana ni? Okay, let's Emblis ni. Pada perspektif base and blaze. Okay, dia macam ni. Tadi kita orang kat specimen. Haa, and specimen. Lepas tu tiba-tiba kita orang turun bawah, tiba-tiba dia orang tak gerak pun. So kita nak gerak sekali. Dia tiba-tiba ada lampu. So dah gerak sampai dah separuh dekat ni, dekat launchpad tu dah. Tiba-tiba dia bawa report. Alamak, macam mana ni? Ada lag ke? Tak tahu. Tadi orang nak cari, ataupun nampak Alpha tak bergerak ni, nampak Alpha tak bergerak. My god. Face, tak good. My god, why? Why I'm not? Right. Macam ada light ke tadi, Riz Blaze? So, tadi dah sampai kat light dah, tiba-tiba baru nak ni. Ada lag kot. Tadi Riz Blaze nampak masih hidup Alpha, tiba-tiba keluar daripada tu. Alpha masih. Tadi dengan Alpha ni ada orang bang ni. Takkan tidur macam nak bunuh kat situ dengan datang kali. Tak ada fikir yang tu kan, nak bunuh situ, pelik gila. Pelik gila lah. Rasanya face ni. No. Tak, kalau nak menang. Eh dah. Masa macam elok, masa Syakit keluar tadi, Blaze dengan Alpha kat apa ni? Dalam tu eh? Masa dia dalam specimen eh? Tak, tak dalam specimen pun. Kita orang tak dalam specimen pun. Buat face, buat face cepat. Shit. Cepat buat! Kena buat! No! God, please, no! No!
Apa benda ni? Bapa ah. Siapa yang bunuh ni? Siapa yang bunuh? Aduh. Kalau stream. Wait. I am imposter, guys. Aku imposter, guys. Gitu. Aku ada kerja nak kena buat ni. Maaf. Aku imposter, guys. Apa nak buat ni? Reaktor. Kita pergi ke reaktor. Reaktor. Apa ni? Aku imposter, guys. Buat macam tengah buat kerja lah gunanya kan. Low engine. Buat kerja gitu. Electrical. Tarik. Buat sabotage ni. Dah buat kerja. Buat baik. Ke cafeteria lah. Kita buat tengah macam tengah. Gitu. Nampak kat mana? Dekat electrical. Electrical? Tunggu ada kamera dekat security. Kat security. Apa isu? Acik buat apa cik? Mula-mula akak pergi Mac Bay. Buat kerja kat ni lah electrical tu. Baru nak pergi. Haa, sorry. Tak hantar buat test pun untuk cameraman. Tapi apa tak nampak masa kejadian ni? Masa kejadian tu nampak masa ada tengah oksigen tu ha? Yang acik face tak buat terus. Nah? Terus? Dia tak buat terus ke oksigen. Tu je lah nak cakap. Nak cakap dia tak tahu pun, tak mati pun. Sikit lah. Acik face tak buat oksigen betul tu je nak cakap. Dia sekat mungkin acik face. Acik face dah tidak kira. Macam Race Bliss. Dia suka tuduh orang lah. Aku pening. Tak tahu yang tak tahu. Semangat dia tuduh orang. Kita lag. Tak main-main je ni. Kita tengok admin. Tak ada benda ni. Dua orang dalam ni guys. Empat orang. Dah buat kerja sikit. Bruh. Sabu tak mana lah. Otu. Buat kerja sikit. Do it. Come on, kill me. I'm here. Come on. Hey, fuck you, man! A few moments later. Nak kill ke tak nak? Hello there. Security.
security. Nak check security, buat benda baik kan. Okay, jalan ke reactor ya. Sana. Kat reaktor, reaktor. Reaktor, reaktor. Reaktor. Tadi pergi tengok ni lah. Apa? Admin. Tapi rasanya Razor Place lah bunuh ni. Kan, bukan Razor Place. Sebab dia dekat dia dekat elektrik tau. Lepas tu tadi railgun dekat admin nampak ada dua orang dekat elektrik. Lepas tu seorang tu pergi dekat security. Lepas tu lari-larilah pergi security nampak Razor Place. So dia maksudnya apa? So Razor Place lah yang bunuh. Nah pula Kazuna. Kazuna kat mana? Kazuna dekat elektrik. Nah dah tutup auto elektrik tak ada banyak pun. Eh tak ada. Yang kat sampai kat security sekarang ni. Cikak reaktor tau. Cikak reaktor. Razor Blaze ni. Tadi asyik dekat masa dekat chamber tak lepas tak arm ke tadi? Yelah cik tengok check-check je. Haa, aku kat main kat elektrik. Ada imposter dalam area-area tu. Sekarang dah arm kat. Sekarang semua orang kat mana? Tak kisahlah Razor Blaze. Bukan tapi kalau okay, dengan salah yang maksudnya Epic. Dan juga dah arm pula yang tak fikir. Tak ada sesuatu yang dah arm pun sebenarnya. Dia dah arm pula yang tak fikir. Wish, siapa? Siapa bunyi ni? Siapa bunyi regan ni? Tak lah bunyi regan. Tiba pula. Tiba. Eh bukan. Alamak. Cakap Alpha kot. Alpha sel. Lemak, lemak, lemak. Yes. Oh, lemak. Okay. Alpha, Alpha. Tak, tak bukan Alpha. Aduh, siapa Alpha. Apa Alpha pula? Acik, acik ni oi. Ready untuk ni oi. Nak cari ni, nak tekan button tu. Sebab acik nampak abang pun ready ke. Aduh, tak tahu lah siapa. YOLO je lah. YOLO je lah. Sebab Alpha tu sumpah kan. Alpha ni jenis ni bukan berjaya ni. Tak. Walaupun Alpha tadi dia jarang dia dapat ni kan imposter. Mungkin dia punya rezeki tiba-tiba dapat imposter pula. Tadi dia jarang gila dapat imposter. Sorry Alpha, sorry Alpha. Masih face. Acik ni. Saya lah sumpah. Aduh. Alpha sangat jauh dia dari tempat tu. Yolo tak acik, kau dia acik tekan ni, lot benda ini, tu. Benda tu. Dari dia gila. Face paling dekat. Alah. Face paling dekat ke. Kita menang. Tak ada gila hati. Psycho.